Hai, assalamualaikum. Perahu sangkut tepi sungai ni ha, Penang mai. Okey guys, hari ni Mimi nak main masak-masak. Okey. Nah, tapi main masak ni kandai yang masak. Kandai yang masak. So Mimi nak rasalah kandai masak sebab kandai tak ada apa ni, tak ada susah sangat pun sebab Mimi beli bahan-bahan yang macam masakan simple saja. Abang ini kena rebus. Oh, ha, kena rebus. Okey. Ha, kena rebus. Okay. So yang ni takkanlah susah kan? Faham. Senang je. Okey, faham. Ha, okey. Dah, mulai sekarang lah. Macam mana nak buat mula-mula nak kena masak ni dulu ke macam tu? Tak pandai buka api, ha? Oh, gitu. Oh, macam tu buka api. Takkan jangan pergi dapur kan? Tak tahu, kerana tak tahu. Betul, nak buat daging dulu ke spaghetti dulu? Tak tahu, kalau kan tu macam mana? Daging kita dulu. Tak tahu kita nak buat apa ni, spaghetti apa? Spaghetti apa? Spaghetti olio. Macam mana buat? Olio pula, oglio. Ha, gitu. Itu macam mana buat? Okay, lepas tu kita kena potong butter. Kalau kita tak guna minyak, kita akan guna butter. Yeah. Sebab apa? Minyak, butter ni pengganti minyak, betul? Nampak ke tak ni? Cukup ni? Cukup. Kau nak masak kuah dulu ke apa? Wah, tak tahu. Itu dia lain ke? Ha? Lain ke? Tak tahu, selalu kau masak kuah dulu ke masak ni dulu? Mana lah kau tahu? Kau kata kau dah pernah masak. Mana aku pernah masak? Jadi ya, kau takkan masak macam ni. Kursi tak boleh nak ke belakang. Tak boleh ke belakang kau. Ambil kat sudu. Okey, okey, tolong Mimi. Okey, dia mula-mula kena masukkan butter. Okey, bagi berata ni dia macam orang panggil apa ni? Mengalir, bagi dia rata. Okay. Rata supaya kita boleh letak daging. Okey, tolong buka daging boleh tak? Okey, baik chef. Tolong buka daging. Okey, bila dah nampak macam ni, bila kau orang dah rata-rata macam ni, kita nampak dah bau. Sebab kali tu eh, dia kena tu lah. Ni hangit ke ni? Hampir-hampir lah. Tak apa kot. Boleh lah benda tu. Oh, ya ke? Okey, Mimi masukkan. Kanan tekan tu je. Okey, Mimi masukkan. Okay. Dia kena masuk satu-satu dulu ke semua? Satu-satu dulu. Satu, semua boleh juga kalau semua boleh. Semua? Ikut-ikut Mimi lah. Mana-mana satu ni? Ikut Mimi. Masak kepit tu. Terpulang lah. Kalau better satu-satu pun nampak dah cantik sikit. Ya, betul-betul masak. Betul-betul dia masak. Okey, masuk Mimi elok-elok. Jangan takut ya. Okey. Okey, kita ke... kita bukan apa, kita bukan tak nak dekat dengan api sebenarnya. Sebab kita macam nak bagi dia rasa, wanginya. Macam mana aku boleh masak hari ni. Sebenarnya Mimi janji dengan Kanda, Mimi nak masak. Minta maaf. Dah kena basuh tangan. Kita pegang tu. Mimi jaga sekejap. Sedapnya. Lama Mimi tak makan kambing. Sebenarnya Mimi nak buat macam konten masak ni untuk Kanda. Tapi kali ni Mimi tak nak Mimi yang masak. Biar dia yang masak. Sebelum ni dia komen kan dekat orang kan. Masak macam kan. Tapi ni okey dah bahan sikit-sikit. Kan? So Mimi nak tengok dia punya masak, aku nak komen pula. Tu pun aku yang tolong. Sepatutnya tak payah tolong. Dia je sendiri buat. Tak, demai. Biar kita tengok dulu sama ada dia dah masak ke. Mimi minat baru masak ke atau macam fully masak? Dia ada orang panggil meat. Dia sedang-sedang. Sedang-sedang. Okey, tak apa. Saya nak buat air dah. Okey. Susah tak buat benda ni? Susah sebenarnya. Kalau tak cukup ilmu, macam contoh macam Mimi tak cukup ilmu, tak banyak ilmu bab masakan ni memang susah. Sebab apa kan ni dah label-label Kairo Ami. What's up guys? Kadang label ya, bab ni susah. Kalau contoh Mimi tak betul-betul buat, betul-betul dia jadi tak sedap. Sebab ini mungkin sedap, mungkin air tangan Kanda kot. Mungkin, tak apa kita rasalah sekali macam mana kan. Sebab selalunya Mimi yang masak, betul tak? So kali ni Kanda dia bukan sebab Kanda tak nak masak. Semuanya macam dia mau tertanggung jawab kan, mau terpumpuan masak ni. Laki ni tak perlu masak pun tak apa. Siapa cakap? Oh iya ke? Okey, apa yang kita nak buat lepas ni, kita akan potong bawang dulu sebab apa kita nak untuk kita buat spaghetti olio. Okey, butter ni kita akan guna lagi, kita akan letak tepi dulu. Letak tepi dulu. Letak tepi dulu, and then kita akan potong bawang. Wah. First time tengok dia potong bawang. Okay, berpeluh bagi atas ni. Dia punya... Kenapa cik? Memang berpeluh tu? Tak. Saya memang ini. Okay, mau nampak macam buat kerja. Saya bantu. Okey, awak. Aku celurkan api eh. Buat kuat sangat tu. Kita kopekkan dia macam ni. Okay, kita akan ambil empat. Sebab apa dengan empat ni, kita akan menaikkan dia punya seri bau dia. Supaya macam kita punya spaghetti olio tu rasa bau dia enak. Bukan setakat segi makanan yang enak. Tapi bau dia cukup rasa. Okey? Sebab tu kita ada secukup rasa. Okeylah, sebelum kita tunggu ni masak ni kita nak juga macam tanya-tanya soalan. Okay, first of all, kita akan tumis bawang.
bawang dulu. Kita akan potong atas dia dulu. Atas dia muncul ni, then kita buang. Macam dekat kairu amin. Itu kairu amin ni. Ini bukan kairu, ni kairu apa? Rasanya keadaan macam ni tak boleh nak tanyalah. Ha, lu kena cari time tenang-tenang. Betul, yang tenang-tenang eh. Waktu makan ke apa ke. Ini waktu kita tengah buat ni. Tengah potong bawang lagi. Takut tak ada nak berfikir kan. Ya, betul. Kenapa ya? Bukan. Ada nyamuk. Awak kenapa? Ha? Awak kenapa? Saya gatal. Gatal, okey. Faham? Kita asingkan dia. Sebab apa yang ni kita kena basuh. Sebab apa nak masak kan. Sebenarnya saya pandai je masak. Tapi saja je nampak nak buat, nampak macam tak pandai depan Mimi. Sebab apa biar dia yang buat. Bukan saya yang buat macam tu. Okey, sementara kita tunggu daging lah kan. Mesti kita nak ada soalan betul tak? Oh tak boleh. Dia waktu ni tengah fokus. Tak, saya nak fokus. Dia tunggu je macam ni. Oh iya ke? Kena fokus eh? Soalan yang pertama lah. Kenapa Kanda sekarang baru cakap pasal kenangan? Oh, itu bukan cakap. Itu saja je nak bagi orang panggil FYP. FYP. Tahu pasal FYP. Saja je sebut kenangan. Tak boleh. Kenapa tak boleh sebut kenangan ni? Bukan saya tak cakap. Diorang tak cakap. Tak boleh. Diorang just tanya. Saja je sebut pasal kita kenangan. Kita ni kena layan apa orang tanya. Betul. Saja je sebut kenangan. Tak boleh. Sebab kan, okay, itu kan tunjuk kereta. Kereta kan kenangan. Kereta merah tu. And then kan masak dekat Atikah tu. Kan Mimi pernah masak mie. Mana ada? Ada waktu kita lawan dengan Lami dengan Atikah. Okay. Mie tu cakap ini bukan. Tak mie. Faham, itu faham. Je. Okay. Itu dah jawapan Kanda. Tapi rasanya apa ni? Sebenarnya asal soalan ni macam ada satu je. Buat apa kat belakang tu? Rasa sedap-sedap. Rasa sedap-sedap lah. Bismillah pun tak lah. Bismillah ni. Kita nak masuk kuah kan pula. Kalau tak tahu, tiba-tiba tak tahu. Tengok. Tak ada apa. Memang biasa. Saya rasa kena cuci balik ni. Ya, memang kena cuci balik semula untuk buat olio-olio lagi. Saya pergi cuci tangan jap. Susah okay, macam ni kita kena patah balik. Sos ni dalam 2 minit, okey? Aku pun tak tahu betul ke tidak aku buat ni. Aku mana pernah masak benda-benda gini. Lalunya Food Panda, Great Food, order-order kat situ semua benda. Manalah tahu benda-benda macam ni. Salah ke apa? Kau buat tak tahulah. Anggap je saya bodoh. Bodoh buat masak ni. Anggap benda-benda macam tu. Tapi nak tunjuk hebat punya pasal. Bukan tadi masak. Biarlah pun. Masak pun tak. Kita buat ini tahu kita. Asyik dia tahu. Saya tak pandai masak. Masak pilih pun tak. Benda ke ala kambing tu. Semua orang boleh. Kalau kau nampak macam saya bodoh. Memang bodoh. Jangan ni kalau tengok. Dia je. Gelap kan. Buat tak tahu nampak macam saya bagus. Yang hak ni. Lagi tu. Tu. Okey. Bagi dia sebati dalam 2 minit. Masa ngajar kita. Tak nak basuh semula ni. Tengok dia punya Polio tak basuh. Sebab apa dah? Dah kotor sangat. Ini kotor tak apa. Dengan hati je kotor. Tunggu dalam masa 2 minit. Dah siap 2 minit. Baru kita dah panaskan. Okey, wow. Sos dia dah. Kita nak letak kat mana sos ni? Mangkuk tu pun boleh. Mangkuk boleh. Letak sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Ni cara letak macam dia. Cara letak macam tu. Cara orang profesional. Mesti awak ni jenis kalau masak ni kena pukul berapa start? Selalu kena pukul 5. Sekarang ni dah pukul berapa? Pukul 4 lebih 3-4. Saya tak semangat. Pukul 5 saya semangat. Nampak ni, saya nak basuh pula. Nak masuk spaghetti. Kain ada satu kain? Memang aku nak susahkan kau pun. Dia ada rajin sikit. Kemas kan? Sakat masa saya cakap dalam ni. Semua boleh. Nak tengok dia kemas ke tak? Tolong cuci, tolong ambil barang. Dia tak tahu aku penat pergi kedai beli barang. Yang dia datang sini cakap-cakap banyak. Tanya sikit-sikit aku nak buah apa, buah apa. Lepas tu dah jadi chop master chef. Bukan dia lah. Okay, ini now kita nak masak spaghetti. Okay, kita ambil air satu. Ya, betul. Okay, ambil air supaya kita orang panggil apa. Nak, dia kan tegang kan. Kita nak bagi dia kendur lagi semula. Kita letak air banyak ni. Bagi penuh. Supaya dia orang panggil apa tu? Cepat masak lah. Cepat masak lah. Bukan cepat masak dia orang panggil apa dia? Cepat mengembar. Dia dah siap macam ni. Kita ambil. Cepat ya sikit saya lapar dah ni. Menyentuk semua. Oh, dia tak sikit-sikit eh? Haa, sebab banyak. Di sini pun dah banyak. Oh, ya? Saya tahu je sebenarnya tapi saya nak uji dia punya
kefahaman dia macam mana dia. Saya buat tahu je. Tahu. Kalau salah ni okay, memang master chef lah. Banyak tu okey dah ni. Jika bagi dia okey nak. Oh dia bagi teruk-teruk sikit. Kan tadi yang sini akan panas. Bila sini panas nanti benda ni akan jatuh. Orang panggil gitu. Sebab apa okay, ini tak mengembap. Apa tak percaya nanti awak tengok eh. Sementara kita tunggu kita masukkan air leci. Okey, now letak air batu. Air batu ni sikit. Kita kena bagi sama rata. Oh, saya ingatkan tambah dengan air tu dia baru tak rasa manis sangat kan? Tak apa, tak apa. Sebab apa nanti air batu ni akan cair. Bila oh, cair, nanti akan manis tu akan hilang. Kalau apa? Pahit juga, awak senyum je. Saya ingatkan manis tu akan ada, tetap hilang je. Tak hilang. Biar je manis tu. Sebab saya dah manis. Okey, now kita akan masak Oreo spaghetti Oreo sebab apa kita dah dah rendang dah apa dah semua benda and then rendang ke rendam? Kita dah rendam. Saya lupa awak pelat. Okay. Yeah, yes, kita dah rendam semua benda and then kita nak masukkan dalam tu. Sebelum tu kita kena letak mentega. Kita akan letak mentega sikit. Kita akan letak mentega sikit bagi dia kata-kata sebab apa kita nak tumis eh. Tumis nak bagi bau bawang ni naik semua benda. Okey, kita akan masakkan bawang ni bagi bau dia naik dulu. Kita nampak macam master chef lah okay, sebab awak angkat benda ni. Okay. Nampak wah. Nampak hebat kan? Yes, memang nampak hebat. Pencah dia? Bila? Pencah lepas kita letak lepas ni. Letak. Yes, okay. Yes. Nak saya letak mana lagi ke? Nampak melekat tu? Dia kan melekat ni sebenarnya. Habis tu? Dia memang bau nampak masak. Kalau tak melekat tak masak lah tu. Yes, okay, kita akan letak ni pula. Kalau boleh jangan kau, hancur. Dan kita last kali kita akan letak cute. Saya harap-harap sedap lah, Master Chef. Uish. Okey. Air tangan bos kan. Tak tahu tak apa. Saya macam tak terliur sangatlah. Terliur lah. Saya rasa nak nampak pun keunikan kat sini saya nampak. Tolong rasa tak. Boleh rasa? Boleh. Tak masa share masak, masa share kena rasa. Sedap. Sumpah. Cuma dia tak sebati lagi. Di cute ayam dia tak. Lagi kot. Cute ayam dia tak sebati lagi. Okey, dah hampir dah nak siap. Wah. Okay, awal kita ni. Saya nak pergi basuh pinggai untuk kita letak Oreo-Oreo tu. Kita letak kan? Letakkan. Okey, saya tukar pegang je. Okey, awak kawatkan. Oh, sedap ni saya panas, rasa. Panas. Okey, panas tak bawah? Letak bawah eh. Okay, kambing pun dah siap. Sudah penat. Dia kuah black pepper dia, spaghetti. Apa? Oglio-oglio master chef ni buat lah. Yes. Okey, lepas tu, lepas kita letak mi. Kita letakkan dia punya daging pula lagi okay, kat bahagian ni. Wow. Dia akan jadi macam ni, nampak? Kan comel tu. Wow, cantik. Cantik kan? Lepas tu kita akan letak ambil sudu ni, kita letak sos pula. Sos dia. Gini. Sebatikan dia. Oh, dia dah kering dah. Tak ada cair tu pun. Tapi sejuk lagi. Tapi sejuk. Panas lagi. Okay. Saya kecil tak buruk ke? Master Chef? Sebab ni saya tunjuk dekat orang. Okay, okay. Cuba awak. Saya tengok awak punya presentation pula macam mana. Saya. Okay. Ni saya punya. Okay, awak buat, saya tengok awak buat eh. Saya tengok awak buat. Saya pun lebih kurang sama je macam tu. Okay, saya tengok awak buat tau. Sabarlah. Dah lah bismillah pun tak. Okey. Saya dah ambil. Awak ambil yang tu. Okey. Okay. Presentation saya. Okey. Saya makan ni. Baik, cepat lah makan ni. Sedia ke? Ya, sepatutnya dia lembek-lembek. Awak letak kat situ kan? Kat mana pun dia akan letak situ juga. Okey, faham. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Saya minum dulu saya rasa air dulu Saya memang lapar. Awak cakap apa? Sedap air saya. Manis, piau. Saya punya okey. Alamak. Saya punya okey. Sebab manisnya dekat sini, tak dekat situ. Kita rasa dia punya daging tu sedap ke tak kan? Dia punya dia buat apa? Medium rare. Medium rare. Yes. Sedap kan? Apa? Saya bagi 5 ha. Saya cakap dah sedap saya masak. Tapi kenapa dia sejuk ni? Memang dah lama tinggal. Kita buat mi, lambat sekali. Sedap mi saya masak.
Sedap kan? Dia punya mentega rasa betul, mentega. Dia punya kuih ayam tu rasa betul, kuih ayam. Sedap dia tu. Kan? Rasa mentega tu dia ada lagi kat mie tu. Betul lah kata awak. Kalau makan mie saja rasa macam tak berat, tak masuk mulut. Wow. Rasa betul kuih ayam. Apa yang lebihnya kat dalam mie ni? Okey je sebenarnya. Okey je. Tapi tak tahulah. Mungkin salah saya kot tadi. Sebab masa saya rasa mula-mula tu, masa lagi saya buat tu, lagi tu, oh. Saya dah rasa. Waktu saya campur, campur tu lagi teruk rasa. Ini dah okey sikit. Bagi saya lah kan, dia punya mie tu, saya tak minat mie-mie macam ni. Okay. Ini kering-kering macam ni, kering macam ni. Kalau boleh saya nak yang macam dia macam nampak basah-basah sikit lah. Lepas tu dia punya mie ni dah macam hancur. Ha, dia dah macam bihun. Lepas tu dia punya rasa tu. Itu salah saya. Ha? Itu salah saya. Kalau yang tadi yang kering-kering tu, salah situ usaha saya tadi. Memang Master Chef ni memang suka salah korang ke? Dah. Sebab saya tinggalkan dia tadi. Saya pergi masuk pinggan. Ha, dia dengan duduk sini. Mungkin dia nak sabotaj saya kot. Tak. Sebab saya masak nak lagi tak sedap. Tadi saya tanya Master Chef, apa yang Master Chef pandai masak? Telur. Saya susah macam tu. Susah kalau konten kita masak telur, tak tahu berapa minit. Saya cakap kan, saya pandai masak ayam merah. Betul ke? Ayam merah, ayam kicap. Saya tanya viewer. Viewer boleh tengok saya masak. Ya. Ya, ayam masak. Okey, esok saya nak Master Chef buat kat saya ayam merah. Tak nak, saya nak ayam merah. Sebab saya pun tak pandai nak buat yang tu. Esok kat ofis saya bagi ayam masak merah. Okey. Jangan beli ya. Tak, saya buat video saya masak. Tak ada ni lah, nak tanya lagi soalan. Soalan ada lagi, kita lupa. Banyak soalan nak buat. Dua soalan je tinggal. Makanan dah habis, soalan tak ada. Kenapa macam tu pula? Makan dah kenyang dah, minum dah ada dah, lega dah. Tak cukup. Bagi daging tu kat saya. Tak boleh. Saya nak daging tu. Tak boleh, saya punya. Nak ambil ya. Tapi kerat. Nak ke? Tak tadi. Cepat kerat. Ni. Kerat bawah, Muhammad. Tarik tu. Yang bawah tu. Ni kan ni. Dia dah macam isi sangat. Dan yang tu. Okay. Sini. Dia pernah masak ayam masak merah. Ayam kicap. Ayam kari. Daging kicap. Betul. Macam mana saya nak percaya? Sumpah lila aci pelakar. Belakang tu memang tipu. Betul. Saya pernah masak dulu. Soalan yang kedua lah, ala random ya. Dia tanya, kenapa Kanda terima masa Mimi ajak couple waktu di dalam konten first tu? Dah post yang, video tu? Dah, yang ajak couple yang masa yang konten yang first tu. Yang akhir hujung yang dia orang kata malam tu, duduk dalam gelap malam pada tu. Hari tu. Waktu tu terima. Haa. Saja je cakap terima, tak boleh? Saja cakap terima. Okey, itulah jawapan Kanda. Okey, kita pergi ke seterusnya. Soalan yang ketiga. Kenapa baru-baru ni Kanda minta putus? Dah post ke video tu? Itu post hari ni. Hari ni es semalam. Semalam. Yang minta putus? Sebab Mimi rekod orang lain. Rekod orang lain? Sebab pula? Aku sebab rekod orang lain. Tengok video tu. Dah duduk dengan Kanda, tiba-tiba rekod lelaki lain. Oh, bermakna dalam konten tu kena ada Kanda sahaja? Tak, dia mula rekod Kanda elok. Nampak lelaki lain serak. Kamera apa dengan lelaki lain. Boleh. Putus. Betul, tengok video tu semula. Oh, macam tu pun boleh berputus eh? Apa yang Kanda fikir waktu tu? Ada hati kat orang lain. Oh, cepatnya berubah hati. Okey, okey, faham. Nampaknya itulah alasan dari Kanda, okey? Thank you tengok video ni. Dan support semua Aiti dan support Kanda. Yang tengok video ni juga, jangan lupa komen dekat bawah apa yang kita orang nak buat lagi. Kita orang Cik Mimi nak buat lagi lah. Dan hampa boleh lah support Kanda juga. Komen juga dekat YouTube dia apa yang Kanda perlu buat juga konten. Sebab Kanda ni jarang buat konten. Katanya Aceh Pelakar. Aceh Pelakar? Tu benda apa? Weh, orang selesai. Takpelah. Okay. Bye. Assalamualaikum.